Apa? Apa lah ni? Oh tu. Nih, baik itu main apa nih? Tengok kapal lah, jadi tengok kening jatuh. Dia silap mata sikit tak nampak dah. Jatuh. Oh. Sekarang kali. Sekarang kali. Ih. Alis tak sama ini. Alis tak sama. Jadi gini ya. Ambil fixek ni boleh main. Ada. Mai puah dah. Klik lah. Lama tak saya klik eh. Lama tak cak saya klik eh. Ada. Balik sama mau balik di apa? Sibuk ke banyak ibu. Ada banyak juga. Kau beli buat gini second deh. Kau nak beli tak?